Mana ada perempuan lain? Kan dah cakap. Mana? Mentang-mentang bapak kau kasi macam-macam kat sekolah ni, kau ingat kau boleh buat apa saja yang kau suka? I'm not doing anything wrong, sir. Nak tengok pun kau orang tak sanggup. Saya senang kau nak suruh awak tu buat. So, you nak bagi tahu saya yang you tak nak tanggungjawab?